that's that's the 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 only uh, fucked up. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Vlog. So, hari ni akhirnya aku ada masa untuk tengok Project High Council selama 9 episod. Sebenarnya aku tengok 8 dulu, lepas tu aku tunggu midnight hari hari Jumaat nak ke Sabtu tu, midnight tu aku tengok terus episod yang ke-9. Uh, atas kerana sebab Okay, sebab aku sebenarnya plan nak tengok kat TV aku tak suka tengok benda-benda yang dekat phone ke dekat tablet kecil sangat dengan audio yang tak sangat tak kuat tak dengar apa kan so aku sebenarnya nak tunggu Mac mini tapi Mac mini lambat gila nak ada dekat store so aku memang tak boleh tahan lagipun minggu depan dah nak keluar the final eh, finale untuk season ni so aku tengok menggunakan laptop aku cucuk USB cucuk dia punya HDMI baru aku dapat tengok kat TV sebab sebab dia menyusahkan aku aku macam mal malas nak cucuk ke PC aku kan so But finally, atas kerajinan aku, aku tengok Project High Council The most by far, the, the, most popular, the most viral TV series by far okay, Aku rasa benda ni tak boleh nak deny Aku rasa dia punya hype lagi kau-kau lagi hebat daripada cerita One Centive. Tapi adakah konsep dan juga uh, cerita ni lagi hebat daripada One Centive? Aku tak boleh nak review tu sebab aku tak tengok lagi One Centive. Tetapi apa yang aku nak review kat sini adalah Wow! Holy! <laughs> aku sebenarnya, uh, masa aku tengok dekat premiere itu, aku dapat tengok episod yang pertama kan So, uh, aku punya expectation sangat tinggi lah sebab, yelah, the first episode memang dah intriguing gila Dan konsep dia adalah cerita tentang budak-budak ni lifestyle dekat apa sekolah bahasa ramah penuh semua tu kan So, dengan gangsterism semua tu So, aku dah macam, oh dengan fighting sequence ni yang sangat gempak semua tu, aku expect tinggi juga lah untuk TV3 ni kan And the TV series went beyond. Dia, dia lagi, ush. Aku tak boleh bayangkan tu. Sebab ada satu episod, contoh episod yang ke-8, I was not expecting the student brawl to be a havoc like that. Dia macam, gila babi. Dia ada satu sequence yang one shot di mana Na, uh, Naim, Naim, naim watak uh, apa, nadir tu, dia pergi fight macam sequence macam dalam Cobra Kai, <laughs> Wow, dia berjaya buat dia aku. Ai, eh, kalau lah bagus kalau projek projek High Council ni dapat buat filem ke apa kan. Oh, tiba kan. Tiba-tiba next week kau announce nak buat filem ke apa kan. Aku tak tahu aku just predict je. But anyway, we the fighting sequence the student brawl pada apa penghujung episod yang ke-8 tu was magnificent. Aku bukan cerita pasal plot twist yang jadi pada penghujung. Aku cerita pasal the, the fighting sequence tu. Macam, uish, apa gempa tu. Dah lah sebelum tu ada fight di antara uh, Fakri dan juga Prakash. Was way out of this world. Macam, uish, babi. Bapak sedap sih tengok dia fight kan. Afterwards, ada lagi brawl. Macam, uish, bapak. Episode tu was by far my most favourite sebelum aku tengok episod 9. Dia, aku sebenarnya masih tengok episod yang ke-8 tu. Aku macam, uish, kalau ni dah sampai level macam ni. Episod 9 macam mana? Dia nak kekalkan dia punya momentum siap? Aku takut down eh episod 9. Kan? Oh, aku silap siap. Dia semakin lemah, semakin... Lagi... Kau! Ish... Okay, kita berbalik-balik kepada episod 1 sampai episod yang ke-7 lah. Okay, aku tak nafikan the first sehingga ke episod yang ke-5, uh, dia berjaya kekalkan momentum tu. Dia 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 better dan episod yang pertama. Cuma dia, uh, lah, okay, introduction, dia punya backstory. Kena ada benda-benda tu semua untuk memberikan kepuasan kepada kau untuk episode 6 and onwards sebab ada banyak gila foreshadow uh, yang terjadi pada episod 6 sehingga ke 9 ni uh, sebenarnya dah dah di di sulami ke dalam cerita semasa episod 1 sehingga episod yang kelima tapi aku nak bagi highlight kepada episod yang ke-6 uh, di mana di situ reveal watak member Naim ah uh, watak Amir okey uh, sebenarnya masa episod pertama lah masa aku tengok uh, dekat premiere tu uh, Ramai orang bercakap-cakap kan ah, Apa benda TV siri ni kan Dia nak cuba selit watak LGBT ke siap Kenapa nak highlight watak ni macam gay kan Kau ada tempih-tempih rasa gay Aku tak nafikan benda tu memang ada okay? Ada rasa macam tu tapi aku, aku, aku ni lah, pasang kebaik lagi lah. Aku macam, mungkin mmm, okay, ada aku dah pay off uh, betul siap. Pada episod ke-6, it reveals kenapa karakter dia macam tu. Dia, cerita ni bukan membawa agenda that tau. Dia bukan agenda LGBTQ. Tapi dia nak tengok kenapa dia beli di macam tu? Episode 6 was so heartbreaking man. Ui. Uh, ah yeah, ya aku naf tak nafikan episode 9 lagi heartbreaking sebenarnya. tapi episode 6 tu dah. Uish. Itu yang special tentang project High Council ni. Dia orang berjaya dia bukan gangsterism je tau dalam dalam TV series ni. Dia masukkan semua. Dia masukkan semua permasalahan yang berlaku uh, dalam uh, institusi sekolah berasrama penuh sini ni. Tapi dia masukkan dalam episod... Dalam satu siri ni... Semua daripada dia... Berada. Dia... Aku tak expect benda tu... Aku expect dia akan... Go on... Dengan gangsterism je... Okay... Kapla... Okay, Hari Council tu je lah... Aku tak sangka pula... Dia ada selit banyak-banyak benda yang... Related to the story... Aku... Okay... Uh, berbalik kepada episod yang ke-9... Aku... Review ni aku tak ada... Specific mana-mana episod lah... Aku main... Uh, Sembur je mana aku ingat... Berbalik kepada episod yang ke-9... Aku ada jumpa satu tweet yang sangat-sangat menarik perhatian aku uh, Ada seorang uh, mamat ni kata uh, Watak ibu kepada Naim dan juga Fakri ni adalah uh, Orang uh, Semua salah dia okay, Semua salah dia sebab uh, Apa dia tinggalkan husband dia Lepas tu Boleh pilih pula Antara apa Dua-dua adik-beradik tu kan Kemudian ada orang Quote retweet Yang kata Dia tak salahkan ibu dia Sebab Betul lah Daripada engkau apa Yelah ada, ada sebab dia Kau tengoklah tweet tu Kan <laughs> kau punya Ada sebab tu kan aku setuju That's the thing about Project High Council There was no Actual Real villain Dalam TV series ni Kecuali watak Pada episod 6 lah Yang tu memang villain lah Iaitu watak Aris <laughs> Aku rasa that, that, That's That's the The, the only uh, Fucked up Punya villain Macam ah, Shit ni tak boleh ni, ni tak ada reason Tak ada sebab pun Dia jadi jahat pun, kan? Dia tak ada tendency Uh, kenapa dia jadi macam tu. Tak ada. So benda tu it's a, it's a plain villain. Tapi mana tahu tiba-tiba episod 10 tiba ada pula redemption ke apa kan. Tak tahulah. But anyway, setakat ni watak utak utama ni even the actual villain daripada episod yang pertama lagi is not really a villain. Dia dia ada ada reason kenapa sebab dia dia jadi macam tu. It, that's, that's the good thing about Project High Council. Dia ada in that character macam Contoh yang aku bagi example Baru aku tengok episod uh, Baru You Kenapa orang suka Season 1, season 2 Dan juga season 3 Season 4 ni tak berapa sangat uh, Season 1, season 2, season 3 ni Sebab Kita tahu Joe jadi macam tu kenapa Kita tahu back story dia Dan kita tahu Kenapa dia jadi psikopat kita, Dia tahu story dia That's why orang love Tapi itulah Dah masuk season 4 Tiba-tiba dia nak redemption Aku macam motherfucker Tak best langsung Second part Season 4 tak best you. Anyway Back to the story That's how good Project High Council Sebab dia Ada in-depth character punya Backstory yang membuatkan kau Lebih related to them Almost everyone Every character dalam filem ni Kau akan relate Tak sebenar-benar Aku tak tahulah Mungkin ah, Tak tahulah aku banyak masalah Tapi tak Dia macam itu adalah remaja. Kau orang kena kau kena pandang konsep filem ini eh filem nak TV series ni setiap karakter-karakter tu adalah karakter-karakter yang remaja okey dengan barannya dengan rebel dia memang bersepah lah dia punya emosi bersepah kat dalam ni sebab dia orang tu adalah remaja kau orang sendiri takkanlah tak pernah lalui zaman remaja this is an actual <laughs> happening cuma adalah certain things yang aku rasa macam Oh ini eh, dan benda ni fiction kan so aku tak kisahlah. Benda ni kalau aku rasa in real life dah kena tindakan kau-kau kan. Tapi <tindakan> Eh, ish. TV siri ni bagi aku macam dah level-level Hollywood. Even Netflix pun TV siri tak boleh nak buat macam ni tau. Ada ada banyak gila abundance of Netflix series yang tak sampai level Project High Council ni pun. Ada banyak. Sebab tu yang aku tak pernah review sebab aku tak pernah habis, tak boleh tak intrik, tak tak catch tak hook aku sepanjang siri tu kan. Tapi Project High Council ni Sial aku baru start petang tu Okay malam tu midnight dia keluar episode 9 Aku start dalam dalam pukul berapa? Empat ke lima? Tak berhenti, Mat. <laughs> <laughs> aku tahu tahu. Dah habis episod 8. Eh, fuck. Tinggal lagi setengah jam nak episod 9. Aku tak tahu nak buat apa ni. <laughs> so, benda tu, it was very... Uh, I salute Anwarie Ashraf, uh, siapa nama? Zulaika Zakaria and the whole team of Project High Council. This is by far <laughs> My favourite TV series of all time Even Hollywood pun Dia dah sama level Tapi itulah Dia Dia, dia beza dia sebab Cerita ni fast dia Fast pacing Kalau nak compare dengan contoh Macam cerita-cerita Hollywood yang uh, TV series Hollywood yang aku suka uh, Ozark uh, Breaking Bad Kau tak boleh nak compare sangat Sebab spacing dia orang sangat slow Dia orang punya tu memang uh, It's a quite huge <laughs> Durationnya sendiri Tapi ni pun sejam enggak tapi ada 10 episod je kan yang tu berpuluh-puluh episod but anyway this is by far my favorite tv series of all time locally and probably international ah, sebab aku tak tengok banyak sangat kan but anyway uh, rating aku untuk semua episod aku tak ada satu episod pun aku tak suka sebab aku tengok sekali gus aku macam ish bapak besar kan? dan shi shi siot si, tu episod 9 tak ada tease lah, untuk the next the finale Aku sumpah tak sabar aku nak nak tengok Project High Council finale pada hari Sabtu tengah malam nanti. Uh, mungkin aku akan buat watch party apa ke pandangan kau? Kau rasa kau rasa patut tak aku buat watch party pada uh, midnight tersebut? Okey, kita akan tekan play sama-sama, kita akan tengok watch party bersama-sama dekat Astrogo. So, adakah kau nak aku buat benda tu? Kalau nak bagi tahu dekat komen. Rating aku untuk project High Council as far as episode 1 sampai lah episode 9, 5 over 5 infinity star. Aku tak tahu apa yang tak best yang tentang siri ni. Tak best dia mungkin 10 episod je kot. <laughs> Aduh, eh, tapi aku harap but aku lah aku daripada perspektif orang yang orang biasa yang kalau fikir sebagai seorang pembikin filem ataupun astro ke apa kan eh, kalau aku aku dah bagi green light siap bagi Anwar Yashrap ni buat filem terus sebab hype tengah naik ni. Watak-watak dan juga muka-muka dan juga pelakon ni semua tengah hype. Semua orang kenal lagi. Why not? Buat filem. <laughs> <laughs> Mana tahu boleh cantus Mak Kilau siap. <laughs> Sumpah aku rasa macam, oh ini ada tendensi boleh kalahkan Mak Kilau siap. Dengan this kind of viral, the audience, semua aku rasa semua orang tahu pasal projek High Council Tapi tak, anyway, apa pandangnya guys tentang projek High Council? Aku nak dengar pandangan korang okay, tentang projek High Council ni. Adakah korang rasa this is by far the best series ever made? Okay, tak, itu aku Nantikan finale punya review Yang tu aku akan bagi lagi Benda-benda yang aku tak sentuh Kau boleh beritahu kat bagian komen Apa yang aku patut sentuh Dalam finale punya review okay? Untuk aku recap Dan juga aku uh, review episode 10 nanti okay? Uh, itu saja untuk hari ini Thank you very much for listening guys Apa pandangan guys tentang Project High Council Tinggalkan komen kat bawah Jangan lupa to like, share dan juga subscribe Channel Pure Pixels Dan jumpa lagi pada Zaflo yang akan datang Thank you Ini seronoknya bila kau buat review Tentang TV siri dan juga filem Yang best Kau kau ada excitement kau ada enjoyment membuat video ni ke tahu tak so aku thank you so much you guys <laughs>